Ung tiga lapan segera fikir kemanusiaan. Fikir Islamic Relief. Terima kasih untuk anda yang masih lagi setia mendengarkan IKIM Inspirasi Inforia Islami bertemu dengan Pian dan juga Hazwan pada waktu ini. Aha. Dah 9.34 minit pagi. Dah selesai topik pagi kita hari ini. Kita nak teruskan lagi dengan perkongsian untuk pagi ini melalui segmen baru kita yang memasuki minggu kedua. Betul. Ha. Iaitu Celik Pewarisan dan Baitul Mal Majlis Agama Islam Selangor. Dan untuk minggu kedua ni kita nak cerita tentang bagaimana minggu, lepas dah kita kira gambaran atau pengenalan tentang pewarisan kan. Pembahagian harta hari ini kita cerita bagaimana merancang dan membahagikan reta. Ya, yeah, <laughs> Itu retis ni, reta pula ya. <laughs> <laughs> Okey, dan nah kita bersama ha. tetamu kita yang berada yang kita buat menerusi panggilan secara atas uh, apa video dan video kita pagi ini ha? iaitu Afadil Ustaz Indra Syahril bin Muhammad Syahid yang juga merupakan pengarah Baitul Mal di Majlis Agama Islam Selangor. Ya, Assalamualaikum Ustaz. Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi <laughs> wabarakatuh. Apa ya. khabar Ustaz Indra Syahid <laughs> Alhamdulillah, alhamdulillah. Sihat. alhamdulillah, sihat Alhamdulillah Terima kasih Ustaz Sudi bersama Luangkan masa pagi ni ya. kita Dah masuk pejabat kita kan Alhamdulillah ha. Dah, dah, dah masuk. Ha, alhamdulillah. Baik, kita nak cerita, minggu lepas kita dah cerita lah kepentingan, pengenalan tentang apa pewarisan. Dan mungkin hari ini kita nak cerita tentang ada orang dia nampak uh, perancangan dan pembahagian harta ni macam bisnes. Amboi oh boy. Hmm. Sedangkan ia satu tuntutan, dia boleh jadi satu ibadah, boleh uh, merapatkan silaturahim juga Ustaz kan. Jadi mungkin Ustaz nak cerita sikit tentang uh, uh mukadimah kita dulu pagi ini. Merancang dan membahagi harta. Ya, tak apa-apa Ustaz. Sila, Okay, terima kasih. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. <coughs> terima kasih kepada pihak Radio Aikim dan uh, semua pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu taala. salam 17 Syawal 1441 Hijrah dan kita masih lagi dalam mood uh, hari raya dan syukur ya eh, kita uh -huh. panjatkan kerana kerajaan telah Uh, membenarkan kepada kita semua untuk uh, merentas negeri ya hmm. eh, ataupun kita panggil sebagai PKPP mulai esok insyaallah yeah. insya dan uh, tontonan sedang pendengar semua boleh pulang ke kampung sebagainya dan uh, gunakan peluang ini dengan sebaiknya eh, untuk menuruti segala arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan ya yeah. okey uh, sebenarnya uh, kesedaran uh, perancangan dan pembagi harta orang Islam ni kita boleh katakan ianya masih lagi rendah eh, dalam masyarakat eh. Dan ini dapat dilihat daripada artikel-artikel uh, yang diterbitkan, berita-berita yang sering dipaparkan uh, Dan juga respon-respon uh, sendiri daripada masyarakat apabila kita turun kepada masyarakat dan berjumpa kepada masyarakat uh -huh. Dan kebanyakan daripada mereka masih lagi cetek uh, kesedaran ataupun uh, secara mudahnya tiada kefahaman ya, uh -huh. Berkaitan dengan ilmu, perancangan dan bagi harta Uh, dan juga uh, mempunyai salah faham eh, Dan juga um, salah anggap dan bermacam-macam lagi hmm. Jadi di sini kita boleh melihat uh, Apa yang dikatakan sebagai rendahnya kesedaran masyarakat Dalam membuat perancangan dan bagi harta hmm. Dan uh, seperti mana yang uh, Wak Fiyah cakap tadi hmm. uh, Ada yang beranggapan uh, perancangan dan bagi harta ini merupakan bisnes eh, Kerana kita lihat tumbuhnya banyak syarikat-syarikat yang mewujudkan perkhidmatan-perkhidmatan perancangan dan bagi harta kepada orang Islam dan juga uh, mungkin pengalaman-pengalaman sebahagian daripada masyarakat yang turun naik uh, institusi ataupun mahkamah dan sebagainya yang telah berhabisan sehingga ribuan ringgit demi untuk menyelesaikan pembahagian dan perancangan harta pusaka. Jadi sedikit sebanyak ianya ada dilihat sebagai uh, bisnes uh, dalam kalangan Sebahagian daripada masyarakat Jadi ini satu perkara yang saya rasa kita perlu uh, ketepikan Yang penting di, di sini ialah bagaimana untuk kita membuat perancangan uh, Dan pembagian harta Sedangkan sebenarnya uh, Allah SWT telah berfirman dalam Quran Surah An-Nisa ayat 11 uh, Disebut yusi audain. Pembahagian harta pusaka itu dilaksanakan sesudah dilaksanakan wasiat si mati dan dilangsaikan hutang si mati. Bermaksud di sini pembahagian harta pusaka itu jelas telah pun dinyatakan oleh Allah SWT dalam Quran. Dan dalam konteks ini wasiat uh, dijadikan sebagai satu kaedah perancangan. Bermaksud di sini Islam benarkan kepada kita untuk Membuat perancangan eh? Membuat perancangan terlebih dahulu ke atas harta Untuk diberikan kepada pihak-pihak tertentu Dan kemudian bakinya itu boleh dibahagikan kepada waris-waris yang berhak Jadi uh, Siapa kata perancangan dan pembagian harta ini tidak ada Sebenarnya ia telah pun dinyatakan dalam Al-Quran Itu yang uh, saya rasa semua masyarakat perlu faham dalam konteks ini, bagaimana untuk kita membuat perancangan dan membagi harta. Ini buka lima. Ya? Ah, InsyaAllah nanti hmm. buka lima sebab uh, betul macam Ustaz cakap lah sebab kalau tak, takkanlah ada harta yang tidak dituntut sampai puluhan bilion banyak tu Ustaz. Yang semua tu kalau ikutkan, yeah. kalau kita bahagikan sebaiknya ramai yang dapat memanfaatkan harta tersebut dan uh, tak dapat dinafi sekarang pun ada orang sampai apa, uh, bergaduh lah uh, putus silaturahim yeah. dengan keluarga putus darah lah kan mm -hmm kerana harta yang tak dapat dibagikan sebaiknya. Mungkin pada pandangan ustaz dan ustaz pun tadi sebutkan sikit kenapa berlaku macam kurang kesedaran di kalangan orang kita ni ustaz tentang pengurusan harta. Ya. Yeah. Um seperti mana yang saya nyatakan tadi ya. Um kurangnya ilmu pengetahuan, salah faham ya yeah, uh, dan uh, pelbagai lagi sebenarnya isu-isu yang uh, dilihat sebagai Uh, kenapa masyarakat ini tidak membuat perancangan Dan selain daripada itu Kita dapat lihat eh, uh, Jumlah harta yang beku di negara kita juga uh, Dikatakan semakin lama semakin meningkat ya. Beku di sini bermaksud eh, Dalam erti kata yang Hartanya itu tidak dapat dilaksanakan sesuatu uh -huh. eh. Ataupun uh, Tidak dapat dimanfaatkan Ataupun Waris-waris uh, tinggal di atas harta Yang belum dibuat penyelesaian Ataupun uh, ...harta tersebut... Eh, uh, ...wujud tetapi dimonopoli oleh sebahagian waris yang lain. Ataupun uh, ditakbir secara salah oleh... ...petakbir-petakbir uh, yang uh, wujud dalam keluarga. Jadi di sini kenapa kita lihat... Uh, ...banyak harta-harta yang beku di negara kita... ...dan menyebabkan kenapa... ...pembahagian harta itu tidak dapat dibuat. Eh? Selain daripada perancangan-perancangan yang... Uh, ...pemilik harta pada masa hidupnya tidak buat... Eh, ...jadi di sini kesannya ialah pembahagian harta tidak dapat dilakukan kerana perkara-perkara tadilah kerana tiadanya pengetahuan, tiadanya kesedaran, salah faham, eh, di monopoli dan sebagainya ataupun tidak langsung dimanfaatkan oleh waris-waris. Dan hmm. pada masa yang sama juga kita melihat uh, ada juga eh, terdapat juga uh, dalam kalangan waris-waris ini yang tidak dapat menjejaki harta-harta si mati ataupun tidak tahu wujudnya harta pusaka. Ha eh, hmm. maksudnya Uh, seorang bapa meninggal dunia Tetapi waris-warisnya tidak tahu Yang si mati itu sebenarnya mempunyai harta, harta. Dan menyebabkan waris-waris Tidak dapat mewarisi harta tersebut Secara betul uh -huh. Ini perkara-perkara yang kadang-kadang Kita nampak macam tak wujud Tapi sebenarnya memang wujud dalam masyarakat oh, Dah puluhan tahun baru diketahui Yang si mati ini ada harta lain uh -huh. Dah puluhan tahun juga uh, Ada kes kami yang warisnya baru muncul uh -huh. Mengaku waris dan sebagainya Jadi perkara-perkara begini yang kita melihat kepada aspek pentingnya perancangan dan pembahagian harta itu sendirilah eh. Oh, nasib hmm. dia tahu nak cari Ustaz Indra kat mana. <laughs> <laughs> Masa tu baru ditanya Ustaz macam mana nak uruskan, nak bahagikan harta tiba-tiba pula ada yeah. ada orang kata ada harta yang arwah uh, keluarganya tinggalkan Ustaz eh. Uh. okay kita kita nak berhenti uh. sekejap je Ustaz. Untuk pusingan kedua ni mungkin kita nak cerita okay. lebih lanjutlah tentang macam mana kita nak urus dan bahagikan harta tersebut secara praktikal dan apa yang boleh kita kita buat sekarang ni lah. kalau kes yang macam ustaz sebutkan tadi berlaku. Ya, yeah. yeah. bila ustaz cakap pasal tadi apa? Ya, hmm. uh, tak tahu pasal ada harta tu ingatlah cerita 3 Abdul lo. Waktu ha. apa harta-harta ismik di dalam negeri, di luar negeri semua yeah. kan. Ha. Oh, <laughs> anak -anak tahu ah. ada banyak, eh? Kan, oh banyak umpunya weh. Okey, okay. kita perlihat kejap je ustaz. Uh -huh? Kita kembali kejap lagi okay. untuk uh, segmen celik pewarisan dan Baitul Mal Mais. Uh -huh. Dan untuk anda semua jangan ke mana-mana terus setia bersama kami hanya di Warna pagi Ikim Inspirasi Inforia. Islami. Lama sudah aku bekerja mengumpul harta, tapi jika aku ditimpa bencana nanti, takkan harta terkumpul ni terbiar begitu saja. Rancang urusan harta anda di Majlis Agama Islam Selangor (MAIS) untuk ketenangan di hari kemudian. Layari laman web MAIS di www.mais.gov.my atau follow Facebook page dan Instagram rasmi MAIS. Hubungi 03-5514-3773 atau 3772 untuk keterangan lanjut. MAIS, pilihan terbaik untuk urus harta anda. Jualan produk IKIM kembali dengan tawaran diskaun menarik dan hebat. Dapatkan buku-buku CD dan DVD serta cendera mata IKIM dengan layari lama web www.ikimniaga.my www.ikimniaga.my turut ditawarkan kompilasi dan edisi digital untuk slot-slot radio yang menarik. Diskaun hebat sepanjang tahun menanti anda. Dapatkan segera. Warna Pagi Ikim Inspirasi Infuria Islami. Terima kasih untuk anda masih lagi setia mendengarkan kami pada waktu ini Bertemankan kampian dan juga Hazwan uh -huh. dah 9.44 minit pagi. Kita masih lagi bersama untuk segmen Celik Pewarisan dan Baitul Mal Maiz dengan topik kita pagi ini bagaimana merancang dan membahagi harta Al-Fadhil Ustaz Indra Syahril Muhammad Syahid bersama kita pagi ini. Nah, InsyaAllah dan Ustaz kita sambung Ustaz perbincangan kita. Soalan saya satu perkataan je. Oh. Bagaimana? Yeah. Bagaimana, ha, bagaimana je? Steeler Ustaz Sambung. Silakan Asas. Okay, okay terima kasih. Ah uh, uh, sekian daripada Nazwan. Uh, Okey, uh, bagaimana tu nanti kita cerita insyaAllah okay. uh, ke depan. Uh, sebenarnya uh, kita nak ceritakan di sini yang Islam sebenarnya tidak melarang kepada kita untuk mencari dan mengumpul harta. Uh, itu itu kita kena faham eh. Maksudnya Islam menggalakkan kita untuk mencari dan mengumpul harta. Ada orang diberikan rezeki yang lebih Dan ada orang yang di, diberikan rezeki setakat uh, Apa yang mampu pada dirinya mm -hmm. Dan uh, dalam hal ini Harta-harta eh, uh, itu diperolehi dalam bentuk uh, Tiga tiga keadaan Sama okay. ada doruriat, hajiat ataupun tahsiniat mm -hmm. eh, Doruriat ni benda yang Memang kita perlu harta tersebut Untuk kita hidup Kemudian hajiat ini yang menjadi satu keperluan juga Kepada kita eh, Kemudian tahsiniat ini untuk yang memudahkan kita kesenangan ataupun sebagai tambahan. Dan ketiga-tiga perkara ini Islam menggalakkan kepada kita untuk kita cari ya. Tetapi tanpa perancangan yang betul, tanpa pembahagian harta yang berlandaskan kepada hukum syarak akan memungkinkan harta-harta yang kita cari ini tidak dapat dimanfaatkan dengan sewajarnya. Sebab itu timbul yang uh, kisah harta-harta beku sehingga mencapai 50 bilion, 60 bilion dan ada yang menyatakan sehingga sekarang sampai 70 bilion ya. dan sebagainya. Ya, ya, ya. Jadi perkara-perkara begini kita boleh katakan tadi sebagaimana yang saya nyatakan sebelum ini ia wujud kerana tanpa perancangan dan harta-harta itu tidak dibahagikan. Ya, ya, ya. Jadi bagaimana untuk kita merancang? Ha, ini hmm. yang kita kena tahu. Eh. Uh, sebenarnya uh, kita melihat kepada uh, berapa banyak harta yang kita ada dan keperluan-keperluan yang wujud ke atas harta-harta tersebut. Pada masa yang sama juga kita juga perlu memikirkan apakah bentuk jariah ataupun kebajikan-kebajikan yang telah kita laksanakan. Uh, dalam hal ini Islam menyediakan instrumen-instrumen yang uh, pelbagai kepada kita sebagai pemilik harta untuk menyempurnakan sama ada dalam bentuk perancangan ataupun dalam bentuk pembahagian. Dalam bentuk perancangan apa yang kita boleh katakan di sini ialah uh, sebagai contohnya wasiat. Wasiat adalah merupakan perancangan kerana kerana harta tersebut belum lagi dibahagi. Ia hanya satu bentuk perancangan daripada pemilik harta untuk disempurnakan selepas meninggal dunia. Ya. Maka itu disebut sebagai wasiat. Eh. Yang kedua adalah wakaf. Wakaf uh, kita boleh buat dalam dua keadaan, sama ada secara perancangan ataupun secara pembahagian. Ya. Perancangan di sini bermaksud wakaf itu hendak dibuat selepas mati, ataupun uh, dalam konteks yang lebih mudah sebenarnya ia, ia juga termasuk sebagai wasiat. maknanya mewakafkan harta secara wasiat. Hmm. ataupun so, yang lebih baik sekali ialah kalau seseorang itu mempunyai harta yang yang banyak ataupun yang berlebihan, hmm. maka sebaiknya kita boleh wakafkan harta tersebut pada masa hidup. Okay. Ya fasta khairat, kita yeah. bersegeralah melaksanakan kebajikan dan kebajikan yang sebenarnya yang sangat tinggi nilainya adalah kebajikan yang kita dapat buat pada masa hidup eh bukannya ya. selepas mati walaupun sebenarnya selepas mati pun kita dibenarkan juga ya. untuk kita melaksanakan jariah atas sebab kerana kesempatan yang kita tidak ada pada masa hidup untuk kita buat. Uh, jadi kita ya. boleh buat dalam bentuk wakaf. Ya. Eh uh, uh, harta tersebut sama ada semasa hidup ataupun uh, selepas mati. Yang ketiga sama ada kita boleh Uh, ...menghibahkan harta kita. Ini uh -huh. uh, bukannya perancangan tetapi adalah pembahagian. Bermaksud harta tersebut kita bahagi siap-siap... Eh, yeah. uh, ...kepada seseorang yang kita nak. Yeah. Uh, kita bagi kepada waris, kita bagi kepada anak dan sebagainya. Kita mempunyai harta. Tetapi harta tersebut uh, kita nak supaya waris-waris kita... ...terima terus daripada kita. Eh, sebagai bukti kasih sayang. Uh, tahadu tahabu. Eh, saling memberi hadiah lah di antara kamu. Niscaya kamu akan saling sayang, menyayangi. Bermaksud di sini... Uh, dengan pemberian tersebut akan menambahkan lagi kasih sayang antara pemberi dan juga penerima. Dalam hal ini sebaik-baiknya hmm. dalam konteks uh, pemberi dan penerima itu adalah dalam kalangan warislah eh. hmm. seorang ibu beri harta kepada anak, yeah. bapa beri harta kepada anak dan sebagainya. Itu instrumen pembahagian. Selain daripada kebanyakan masyarakat kita pula memahami bahawa pembahagian itu hanya faraid saja. Hmm. Ya kita tahu biasanya pembahagian harta memanglah secara faraid ya eh, tetapi ya eh, apa yang perlu ditekankan di sini ialah sebagai pemilik harta mereka perlu transparent bermaksud di sini mereka perlu a uh, mengisytiharkan harta mereka ataupun perlulah Me, Harta-harta uh, tersebut perlulah diketahui oleh waris-waris Wujudnya harta tersebut eh, Tadi saya dah nyatakan kadang-kadang eh, ada waris yang tak tahu Betul. Si mati itu memiliki harta dan sebagainya Betul. Jadi dengan sebab itu kenapa perlunya perancangan eh, okay, Kita boleh buat dalam bentuk wasiat Kita boleh buat dalam bentuk hibah pembahagian Ataupun kita boleh buat wakaf Ataupun kita boleh buat dalam bentuk sedekah eh? Itu juga boleh digalakkan eh, Tetapi di sini kadang-kadang masyarakat melihat faraid sahaja sebagai pembahagian sedangkan faraid hanya wujud apabila selepas meninggal dunia dan ke atas harta-harta yang tidak ada perancangan apabila harta-harta itu tidak dibuat perancangan uh -huh. maka penyelesaiannya adalah pembahagian itu dibuat secara faraid uh -huh. uh, itu kita makruf kita Betul. maklum uh -huh. yang harta-harta yang ditinggalkan oleh si mati jika tidak dibuat apa-apa perancangan akan dibahagikan secara faraid. Ha. Yeah. Yeah. Ah itu pembahagian-pembahagian dan uh, memang maknanya ustaz, maaf eh sebelum yeah. kita meninggal baik kita uruskan siap-siap apa yang ada lah ustaz eh sebab nanti kita yeah. tak naklah yeah. jadi uh, faraid dah satu hal. Bukanlah nak kata faraid tu menyusahkan tidak, tapi kita pun faham apa akan berlaku. Jadi mungkin Ustaz sebagai konklusi, kesimpulan juga Ustaz, apa pesanan dan nasihat Ustaz supaya buat persiapan, uh, supaya kita dapat uruskan harta dan juga bahagikan sebaik mungkin uh, bukan nak nampak harta atau material semata tapi bagaimana Islam juga turut menekankan isu ini Ustaz. Okay. Okey, uh, sebenarnya kita boleh uh, sandarkan kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eh uh, itanim khomsan qobla khomsin tu kan yang Rebutlah lima perkara sebelum datangnya lima perkara. Ini sebenarnya dalam aspek perancangan untuk kita buat persediaan. Apa yang Rasulullah kata kepada kita, gunakanlah lima perkara sebelum lima perkara. Iaitu masa muda sebelum tua, sehat sebelum sakit, lapang sebelum sibuk, kaya sebelum miskin, hidup sebelum mati. Ini Rasulullah dah ajar kepada kita dah. Bermaksud semua perkara ini perlunya ada persediaan. Perlunya ada perancangan. Ya, maknanya perancangan... Inilah termasuk juga perancangan ke atas harta, kaya sebelum miskin, ya. Sehat sebelum sakit. Kalau dah sakit baru nak buat perancangan, dah tidak menepati hukum syarak pula macam mana kita nak buat perancangan apabila dia terlalu uzur dan sebagainya atau berada dalam keadaan uh, hampir nak mati baru kan. nak buat perancangan. Jadi kat sini dah timbul isu-isu syariah dan sebagainya. Jadi sebab itulah kenapa perlunya kepada kita untuk membuat perancangan dan bersegeralah membuat perancangan ya. sebab kita ni ya apa keadaan sekalipun kita akan dijanjikan oleh Allah Subhanahu kematian ya kullun nafsin zaikatul maut kita akan uh, mati setiap yang bernyawa pasti akan menemui kematian jadi kita tak tahu bila kita akan dijemput Ilahi dan dengan sebab itulah perlunya kepada kita untuk buat persediaan secara segera bagaimana untuk kita membuat perancangan yang betul ke atas harta kita dan rujuklah kepada badan-badan yang bertauliah dan sebagainya untuk kita mendapatkan maklumat untuk kita melaksanakan pembahagian harta kita dengan secara betul uh -huh. selari dukung dengan hukum syarak dan dapat diwarisi oleh waris-waris secara halal tanpa mengambil hak orang lain Ah, yeah, InsyaAllah yeah. itu pesanan dia Dan uh, saya difahamkan kalau untuk uh, bahagian ketiga minggu depan Kita akan cerita pula tentang Bagaimana menjadi pemilik harta yang baik uh, Maknanya yeah. untuk mereka yang berharta <laughs> Hartawan <laughs> uh, Tunggu minggu depan juga kita ada perincian khas lah Macam mana kita nak jadi uh, pemilik harta yang baik Dan hari ini kita dah belajar banyak bersama Ustaz Indra Syahril Untuk uh, macam mana kita dapat rancang Rancang untuk merancang pewarisan Dan juga pembahagian harta sebaik mungkin Ustaz InsyaAllah ya yeah. InsyaAllah Hari ini, terima kasih banyak ustaz. Sahabat-sahabat kita boleh layari uh, Facebook, kita ada Facebook Wasiat Hibah Faraid Ma'is ah. ya. Yeah? Dan juga Majlis Agama Islam Selangor ataupun di uh, Instagram Wasiat Islam oh. kalau anda nak buat rujukan ataupun dapatkan info lanjut uh, bersama tetamu ataupun sahabat-sahabat kita dari Baitulmal Ma'is khususnya. Ya, Okey. Baik untuk pagi ini, terima kasih banyak ustaz. Terima kasih, terima kasih Sama-sama ah, eh, Sama ya, ustaz. Saya. Jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum. Alhamdulillah, itu dia Al-Fadhil Ustaz Indra Syahril Muhammad Syahid Pengarah Baitul Malmais mm -hmm. Untuk tajuk bagaimana merancang dan membahagi harta Ya, pastinya perkongsian untuk celik, pewarisan dan Baitul maiz minggu ini ya. Dan kita dah sampai ke penghujung warna pagi hari ini Terima kasih kepada anda yang temankan kami seawal jam 6 pagi Sampailah sekarang ha? Dan selepas ini, Yati akan temankan anda untuk aspirasi 101 Bermula dengan rancangan syariah dan perundangan Khabarnya hari ini Cik Wan Roslili Abdul Majid